400 km per jam dan diberi gelaran motosikal produksi 400 km per jam, weh. Now, why haram? Assalamualaikum, Elsa di sini. Hai guys, hai semua, halo tetangga, gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu, semoga bahagia selalu, dan semoga hari teman-teman semua selalu good day. Selamat datang di channel YouTube Arsy Widianti Putri. Oke, hari ini kita akan mereaction salah satu video dari channel Zakirin tentang kenapa motor ini haram di jalanan Malaysia. Pokoknya nggak boleh motor ini berkeliaran, berkendara atau menginjakkan kaki di jalanan Malaysia. Nanti kita akan melihat kisah motor yang sangat-sangat menyedihkan ini sampai tidak boleh atau diharamkan di jalanan Malaysia, guys. Tapi sebelum dimulai video reaksinya, seperti biasa aku mau ngajakin teman-teman semua dulu untuk subscribe channel ini dan aktifkan lonceng notifikasinya supaya tidak ketinggalan updatean terbaru dari channel ini. Dan bagi teman-teman yang mau request, bisa banget DM di Instagram aku di @arsy_widianti_putri. Sebelum kita putar videonya, kira-kira apa pendapat kalian tentang motor ini? Boleh komen di bawah. Oke, yaudah tanpa berlama-lama, tanpa membuang masa, jumlah kita mulai video reaksinya. Are you ready? Let's go. Hari ni kita nak tengok kenapa motor ni haram di jalan raya. Emang ada ya haram halalnya gitu? Kebiasaannya, motor yang tidak sah di atas jalan raya adalah motor yang sudah pun dimodifikasi. Boleh jadi sebab exhaust, boleh jadi sebab tak ada road tag. Tapi kali ni, motor ni tak sah daripada pengilang pun lagi. Hari ni kita nak tengok kisah motor berkenaan Kawasaki H2. Oh iya, pantesan kan kayak motor Kawasaki itu nggak semua tipe pernah aku lihat di jalan Malaysia sepanjang aku reaction video ya tentang jalanan Malaysia gitu. Jadi kayak Kawasaki tuh hanya beberapa tipe aja gitu yang pernah aku nampak di Malaysia, guys. Wah, Kawasaki nih, pecinta Kawasaki. Mohon maaf nih. Datang dengan 4 pilihan haruman. Tahun 1965, selepas perang, Kawasaki dekat Jepun yang supply kapal terbang perang diorang dah tak tahu dah nak jual apa. Sebab time tu tak ada siapa dah nak beli kapal terbang. And then Kiyoshi Yatsumoto daripada Kawasaki Aircraft nampak yang demand untuk motosikal mula timbul. Motor paling popular dekat sana masa tu adalah BSA A7. Apa Kawasaki buat? Tiru BSA seketul-seketul, letak nama Kawasaki W1 and then jual. Lepas daripada W1 tu keluar je, tiba-tiba jenama Jepun lain pula offer motor lagi best. Ada Suzuki T500, Honda CB450, BSA pun dah ada model baru. Jadi Kawasaki scrap balik and design motor dia orang sendiri. Lahir pula W2, kemudian W3, kemudian bukan W4 tapi H1. Kenapa daripada huruf W pergi H? Tu mungkin sebab kanji Jepun lah. Tapi dari sini Kawasaki H series bermula. Dari series H ini guys bermulanya. Panggilan Mark III adalah motor dengan 3 silinder 2-stroke 499cc bersama 5-speed manual. Dan enjin jenis ni cukup maju untuk zaman dia. Dan H series lah antara sejarah terawal Kawasaki di dalam dunia perlumbaan. Tahun 1970, dalam 500cc World Champion, MV Agusta ada kemenangan yang dominan dalam seluruh season. Tak ada siapa boleh catch up dengan MV Agusta masa tu, termasuklah Kawasaki. 500cc kategori masa tu adalah 1000cc punya kategori hari ni lah. So apa Kawasaki buat? Kawasaki diorang simpan dendam. Dia cakap MV Agusta tahun depan kau siap. Dan memang siap pun MV Agusta tu. Kawasaki prepare satu motor lumba dengan H1 sebagai base machine. Dan dari situ lahirlah Kawasaki H1R. Setahun lepas tu, Dave Simon dengan Kawasaki H1R memenangi event 500cc dengan poin yang tipis daripada MV Agusta. Tapi menang tetap menang, dan inilah kemenangan pertama untuk Kawasaki dekat dalam kategori 500cc. Namun Kawasaki H1 tu sendiri, daripada jurnalis at that time inform yang motosikal pada masa itu pun standardnya pelik kerana gearbox feel yang tidak mencengkam, cara pertukaran gear yang tidak sama macam motor lain, dan handling yang tak mudah seperti motor lain even pada masa tu. Maka dengan itu, tahun 1975 H1 diberhentikan pengeluaran.
Dan next model Mungkin untuk successor dia pula bisa adalah menimbulkan Z kecelakaan series. nggak sih? Dari W kepada H kepada Z. Sebab kaji Jepun kot. H series ada sejarah seawal pertubuhan Kawasaki Motor lagi. Jadi bila ada projek baru yang berkaitan dengan kelajuan dicadangkan, Kawasaki fikir, apa kata kita gunakan nama H balik untuk meneruskan legasi kemenangan mereka yang pertama. Bila nama H1 dah pakai, diorang guna nama apa? H2. H2. Setelah H1 gagal, Kawasaki dikilangkan oleh kita coba di Kawasaki H2 gitu Heavy kan. Industries. Dan kalau korang rasa Kawa buat motor je, ha kepadamu. Kereta api Kawasaki ada buat, helikopter Kawa buat, kapal terbang pun Kawa dia Baru buat. tahu lah aku Boeing Kawasaki 777 ada tak buat akan wujud pesawat. tanpa joint venture Kawasaki. Dan sebab tu motor Kawasaki macam nak terbang. Kawasaki H2R dari reka bentuk dia bukan berbentuk tipikal. Dia ni macam datang daripada salah silah keluarga jet pejuang sana tu. Daripada bentuk fairing depan, rupanya dah macam F117. Dan bentuk side mirror pun ada dua fungsi untuk bantuan aerodinamik, pun macam jet pejuang. Dan pada fairing sisi, H2R dipasangkan side winglet untuk aerodynamic advantage. Betapa hebatnya side winglet ni, MotoGP tiru konsep ni setahun selepas H2R dilancarkan. H2R pula yang bagi impact dekat MotoGP. Dia dah jadi terbalik tau, sebab perkara yang patut berlaku adalah teknologi F1 dan MotoGP diaplikasi di dalam kereta dan motor production. Tapi nampak gaya H2R lagi high tech untuk masa dia. Satu lagi ciri-ciri pelik H2R adalah pada bahagian fairing bawah yang tiada belly pad. H2R punya bahagian bawah hanya terekspos, berbeza dengan superbike lain yang kebiasaannya tertutup. Kalau korang selalu tertanya-tanya kan, kenapa Kawasaki H2 ni dengan H2R dia macam pelik sangat? Sebab tak ada belly pad ni lah, terekspos. Kemudian fairing belakang yang ada reka bentuk punya bahasa yang sama dengan saiz yang cukup besar seakan-akan superbike zaman 80-an. Tapi bentuk besar memang normal pun dekat dalam Kawa family. Dan kita boleh tengok pada ZX14 masih lagi dalam produksi. Kawasaki adalah jenama yang dikategorikan sebagai golongan baik beli. Bukan untuk Kawasaki H lah je. Untuk variant H2 masa launching harganya pada 26,000 pound sterling. Lumayan ya, mahal juga. Superbike punya harga normal lah. Tapi bila ditaruh Mahal R lah je tu, dekat belakang H2, normal. harganya naik sampai 48,000 pound. Convert lah kepada ringgit, tambah tax, jadilah harga rumah. H2R ada Mahal ya? beberapa features yang istimewa bersama body carbon fiber. Itu pun punca mahal lah tu. H2R ni berganti Chiron dekat dalam dunia motor. Direka semata-mata untuk dapatkan gelaran terpantas dunia. Dan H2R berjaya. Tahun 2016, Kawasaki daripada Jepun fly ke Turki dengan H2R di dalam trailer dan park di hujung jambatan Osman Ghazi. Lepas siap je setup kamera semua, rider daripada Turki dari portfolio Moto2 dan SBK Championship, Kenan Saful duduk di atas seat H2R bersama misi untuk memecut selaju mungkin dan sepantas mungkin. Bam! Sekelip mata, gear 2 pergi, dan dalam 26 saat H2R mencapai 400 km per jam dan diberi gelaran motosikal produksi 400 km per jam, weh. Untuk letakkan perspektif dekat korang, MotoGP paling laju adalah 363.6 km per jam pada Baik ya tahun motornya ya, 400 weh, sampai 400. oleh Jorge Martin dekat Mugello. Still tak boleh beat RS 150 saja kan, 26 second tu boleh pergi dari rumah ke depan rumah je. Di Malaysia rata-rata tapi yang RS saya mahal cantik dah lah. gak Cuba sih? edit sikit sound motor saya dengan sound H2R tu, mesti laju punya. Masuk. Enjinnya adalah enjin 4 silinder inline 998cc dengan cooling yang mempunyai kuasa maksimum 310 kuasa kuda pada 14,000 kuasa RPM kuda? dengan berat 216 kg. 310 horsepower, angka yang agak tinggi untuk sebuah motor 1000cc. MotoGP pun produce 250cc je kot. Tapi kita backup lah MotoGP sikit. Walaupun angka yang hebat pada H2R, MotoGP bukan dicipta semata-mata untuk jalan
jalan yang lurus. Dan MotoGP ada regulasi dan undang-undang yang diorang kena follow untuk create mesin tersebut. Dan H2R pula, kelajuan yang hakiki itu adalah daripada rahsia kecil yang diletakkan dekat tepi enjin dia. Supercharger! Sampai api keluar. Boleh bayangkan tak? Kenderaan dengan berat seringan 200 kilo diberikan boost straight daripada kilang 200 menghasilkan kilo. horsepower yang sama dengan Honda Civic Type R. Kalau tak pakai helmet, muka kau memang tertarik lah macam SpongeBob pun. Now, why haram? Ya Allah. Adakah H2R ni seat dia kulit babi? Boleh jadi. Tapi tidak. H2R untuk mencapai kelajuan 1/3 kelajuan bunyi, Kawasaki kena korbankan sesuatu yang kita panggil undang-undang kerajaan. Pernah dengar? H2R tiada equipment asas seperti lampu, signal, side mirror. Kemudian H2R juga tidak melepasi standard emission dan juga bunyi. Sementara street limit untuk sebuah kenderaan pada 82 desibel sahaja, H2R menghasilkan 130 desibel bunyi straight daripada kilang. Dan H2R juga tiada catalytic converter untuk menapis partikel yang toksik. Berisik ya ternyata. Sesiapa saja yang waras akan berkata, Alah, tambah je lampu signal. Lepas tu pasanglah exhaust standard. Dah lepaslah semua tu. Bolehlah bawa atas LPT2. ya, betul. Sebab tu Kawasaki ada varian H2 tanpa R. Memang seketul H2R yang ditune dan dikonvert untuk road legal. Tada! Bercakap pasal motor yang tidak sah di jalan raya, pastinya H2R bukan satu-satunya motor yang ada. Ketidaksahihan tersebut ada juga yang bukan kerana motor yang laju. Kita ada banyak supermotor yang tak ada legal equipment macam Husqvarna 450 FS. Kemudian ada mini bike yang nampak macam Honda Grom 125 tapi masih lagi tiada equipment sah. Benda-benda ni buatkan motosikal ini tidak boleh melalui pelepasan JPJ dan dijual untuk pemanduan jalan raya. Ada lagi tak motor macam ni yang lalu dekat fikiran korang tu? Sup. Komen kat bawah dan ingat boykot bukan makanan sahaja. Terima kasih kerana menonton video ini. Sila subscribe to this channel. Ini bagi peminat Kawasaki, mohon maaf gitu ya kalau motor Anda salah satunya diharamkan untuk dilepas landas di jalanan Malaysia karena beberapa aspek yang tidak mendukung dari salah satu Honda Kawasaki ini dibebaskan di jalan Malaysia karena nggak sesuai dengan undang-undang kerajaan. Dari lampunya ada sinyalnya, terus juga bunyinya yang aku rasa kayak berisik banget. Nah, kira-kira selain Kawasaki ini, adakah brand-brand lain yang teman-teman tahu yang sekiranya memang yang tidak boleh dipakai di jalanan Malaysia? Teman-teman boleh komen aja di bawah, kira-kira motor apa lagi sih selain brand Kawasaki ini? Apakah Honda ada, Yamaha ada untuk di jalanan Malaysia? Boleh komen-komen di bawah. Tapi kalau Yamaha kayaknya nggak ada deh ya, karena rata-rata teman-teman juga pakai motor Yamaha nggak sih, motor gigi Yamaha gitu. Pokoknya komen aja di bawah kira-kira motor apa lagi yang diharamkan di jalanan Malaysia. Oke? Semoga video kali ini bisa menginformasi teman-teman semua. Ya kayak cukup sekian video reaction kali ini. Bagi teman-teman yang suka sama video ini, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe. Dan kita ketemu di next video. Bye bye. Assalamualaikum.